Assalamualaikum. Hai, anda sedang menonton saluran Didik TV KPM. Macam biasa, kalau petang minggu, itu dia kelab-kelab Didik KKD bersama saya, Nisa K. Macam biasa, kita akan lakukan pelbagai aktiviti-aktiviti kesenian dan kraft yang menarik bersama-sama dengan guru yang sebentar lagi akan tiba. Tetapi sebelum itu, Nisa ingatkan kepada anda semua agar kekal menjaga SOP dan peraturan yang telah ditetapkan. Pakai pelitup muka sekiranya ingin keluar, kalau ada urusan penting. Jaga penjarakan fizikal 1 meter atau lebih. Kerap cuci tangan menggunakan air dan sabun dan gunakan gel pembasmi kuman untuk sanitasi tangan anda. Bukan sahaja rancangan ini berfokuskan ataupun kita nak khusus kepada pelajar-pelajar ataupun murid-murid yang mengambil mata pelajaran pendidikan seni visual. Tetapi sesiapa sahaja boleh lakukan aktiviti seni ini bersama-sama kerana hashtag seni untuk semua. Jadi jomlah, ini siapa tak nak buang masa. Kita nak perkenalkan anda dengan guru yang akan bersama-sama dengan kita. Kita tonton profil beliau. Bonjour. Bonjour. Oh, boleh ni jadi orang Paris. Comment ça va? Assalamualaikum, Nisa. Waalaikumsalam, Cikgu Nisa. Ha, buat apa tu duk bonjour, bonjour daripada tadi? Saya belajar bahasa Perancis, Cikgu. Ya, kenapa tu? Sebab kita kan nak pergi Paris. Lah. Kita tak pergi Paris hari ini, Nisa. Sebenarnya... Cikgu yang... cakap semalam kita nak pergi Paris. Saya dengar, Cikgu, Paris. Bukan Paris, Nisa. Alamak. Apa yang kita nak buat nanti, bahan yang kita nak gunakan adalah Plaster of Paris. Alamak. Kita tak pergi Paris. Ya ke? Ya, Nisa. Itulah saya ingatkan. Kita dah boleh terbang-terbang ke Paris. Bukan rupanya. Okay. Jadi kita nak persilakan Cikgu Ahmad Nizam ke Kelab Kerab Didik KKD. Cikgu, apa khabar? Minggu lepas Cikgu belajar, kita belajar KKD ini dengan rakan Nisa. Ya, betul. Hari ini jumpa Nisa balik. Betul aktiviti-aktiviti kalian minggu lepas. Ya. Tapi kan Cikgu, tadi Cikgu ada sebut Plaster of Paris. Jadi murid-murid di rumah semua, inilah yang kita nak buat pada hari ini. Apa itu Plaster of Paris, Cikgu? Sebelum kita tanya apa bahan yang kita nak lakukan. Cikgu agak dah Nisa akan tanya soalan yang berkenaan. Okey. Yeah. Kalau kita dapat lihat, ini adalah Plaster of Paris, eh? Okey. Plaster of Paris ini, kalau kita dapat lihat, dia adalah dalam bentuk serbuk. Ya, betul. Seolah-olah macam tepung. Tepung, betul. Sebenarnya Plaster of Paris ini digunakan ataupun secara meluasnya sekitar 1,700 di satu daerah yang disebut sebagai Montmartre. Di Paris. Di Paris. Yang merujuk kepada tempat itu sebagai pusat plaster dunia pada masa itu. Pusat plaster dunia. Mungkin bertitik tolak daripada situ, maka plaster ini disebut sebagai Plaster of Paris. Baiklah, saya nampaknya tak sabar-sabar nak lakukan aktiviti bersama-sama. Tetapi sebelum tu mestilah kita kena patuhi SOP. Betul, Nisa. Biasa di sini kita dah menjaga penjarakan fizikal sekurang-kurangnya 1 meter. Di hadapan cikgu, ada gel pembasmi kuman. Silakan cikgu. Okey, Nisa. Betul. Cikgu. SOP kita kena sentiasa amalkan, praktikan. Dan di tangan saya ada pembasmi kuman, gel pembasmi kuman yang bersaiz poket. Maklumlah, ini bukan sahaja norma baru. Ini adalah perkara norma yang kita lakukan setiap kali nak mulakan apa-apa aktiviti. Pastikan ianya merata di tangan, barulah kita bersedia. Jadi hari ini tajuk kita ialah Arca Miniatur Acuan Silikon. Cikgu Nizam, apa yang kita nak lakukan sama-sama hari ini? Saya tak sabar, saya tak sabar. Okey, Nisa. Sebelum itu, cikgu perkenalkan dahulu bahan-bahan yang kita nak gunakan. Okey, tadi kita ada Plaster of Paris. Okey, ini dalam sekilo kalau tak salah cikgu. Okey, boleh dapatkan di mana-mana kedai jual barang kraf, ya, barang kraf, barang seni dan sebagainya. Kemudian dan kita juga perlukan bahan yang berikutnya iaitu air. Dua ini saja. Dua cawan saja cikgu ya. Okey, nanti kita tengok nisbah dia apa semasa proses penghasilan nanti. Baik, okay. Boleh. Kemudian alat-alat yang kita perlukan adalah pertama sekali kita perlukan memandangkan tajuknya adalah acuan silikon. Okey, so kita ada pelbagai acuan silikon yang cikgu bawa. Contoh. Bermacam-macam bentuk, saiz dan warna nampaknya. Ini yang warna pink, warna tak warna tu sebenarnya tak mengambil peranan pun. Okey. Ada pelbagai saiz, kita boleh dapatkan juga secara online ataupun kita boleh dapatkan di kedai-kedai.
kedai barang menjual kerap. Barangan kerap. Tapi kan cikgu ni dah macam acuan kuih je saya tengok. Sebenarnya acuan ini boleh juga digunakan bahan yang kita boleh gunakan untuk masukkan dalam acuan ini termasuklah epoxy resin. Tapi nanti ada masa kita buat yang tu ya. Boleh hari ini. Cuma hari ini kita nak Plaster of Paris. Kemudian alat lain yang kita nak gunakan adalah kain. Nanti sebab apa kita nak bancuh plaster ni? Nak bancuh cikgu? Jadi kita perlukan sarung tangan plastik. Sarung tangan plastik. Sebab nanti cikgu nak suruh Nisa bancuh kot. Boleh, tak ada masalah. Kita bancuh sama-sama. Kita dah ada Plaster of Paris-nya, kita dah ada kain, kita ada acuannya, air, sarung tangan. Apa lagi kita perlukan? Yang ini kepingan kertas apa cikgu? Ini adalah kertas pasir. Kertas pasir. Kertas pasir selalunya kita gunakan grade yang paling kecil. Baik. Kalau tak salah juga grade kosong. Kosong-kosong. Yeah. Okey, di mana nanti bila hasil itu kering, kita nak melakukan kemasan, kita gunakan kertas pasir ini. Baiklah, nampaknya semua bahan-bahan dah tersedia di hadapan kita dan saya harap murid-murid di rumah dah catat apa bahan yang diperlukan. Mungkin anda nak cuba. Selepas ini kita akan lihat proses penghasilan bahan arca ataupun miniatur arca yang kita sama-sama nak lakukan. Sebelum tu, jom kita berfikir seketika kembali selepas ini di Club Craft Didik KKD, Didik TV KPM. Terima kasih kerana menonton Club Craft Didik KKD di Didik TV KPM bersama saya Nisa dan Cikgu Ahmad Nizam. Ya, yang saya rasa saban minggu, hampir saban minggu kita bertemu dan hari ini sekali lagi kita ada proses yang kita nak lakukan bersama-sama dalam menghasilkan arca. Kali ini kita ada arca miniatur ya Cikgu? Ya, arca acuan miniatur Nisa. Betul. Dan miniatur itu maksudnya kecil, miniature daripada bahasa Inggeris. Betul tu. Cikgu, memandangkan Cikgu dah jelaskan kepada kita bahan-bahan dan peralatan yang kita nak gunakan. Saya pun dah pakai apron. Murid-murid di rumah jangan lupa apron masing-masing untuk mengelakkan daripada baju kita terkena kotoran. Sebab hari ini kerjanya agak messy yang panggil. Comot ya cikgu, agak tapi comot. Tak mengapa. Kalau tak comot, tak seni cikgu. Betul. Sebab selalunya kalau cikgu akan guna tangan saja. Tapi boleh. Cikgu dah sediakan Sarung tangan plastik untuk Nisa. Mana sarung tangan saya tadi? Tak apa, Nisa guna dulu. Saya pinjam cikgu ya. Terima kasih. Tapi cikgu ada sebut tadi kita nak comot-comot. Jadi saya kena cabutkan jam kan? Sebab kita takut nanti apa saja peralatan berharga yang kita pakai di tangan rosak kerana terkena plaster of Paris yang kita bancuh nanti. Baiklah, cikgu. Kita nak mula membancuh tapi ada nisbah-nisbah tertentu tak yang kita perlu... Betul, Nisa. Soalan yang bagus. Timbang. Okey. Untuk menggunakan Plaster of Paris ini, nisbah yang digunakan adalah 3 Plaster of Paris, 2 air. Mengikut, kalau ikut sini, cikgu sediakan satu cup bersaiz yang kecil saja. Cawan kecil, baik. Ataupun cawan plastik ini, kecil saja. Kita akan penuhkan 3 Plaster of Paris. Macam ni. Dan disemakan dengan 2 bancuhan air. Baik, kita dah tuangkan Plaster of Paris serbuk ini. Tuangkan kepada 3 bahagian ya cikgu. Ya betul Nisa. Mudah, cikgu dah sediakan 3 cawan di situ. Dan 2 bahagian air. Ya, itu saja. Maksudnya cikgu, kalau kita gunakan cawan kecil, jadi semua kena gunakan cawan kecil. Ya, kita tak boleh satu saiz besar, satu saiz kecil kena saya guna ni. Boleh. Terpulang kepada saiz arca yang Nisa nak buat. Kalau kita nak gunakan besar periuk pun boleh. Tapi depends on arca apa yang kita nak hasilkan. Baik. Tapi manakah hari ini tema kita adalah arca miniatur. Kecil saja. Yang akan terhasil daripada acuan silikon ini. Temanya adalah serangga. Saya akan ketepikan yang ini sebab betul Isa. Dan cikgu juga sudah sediakan satu alas. Alas. Masih baik dah tumpah. Cikgu. Okey. Ini adalah alas kita. Cikgu gunakan mounting box sahaja. Memandangkan nanti apabila kita nak mengangkat silikon ini, dia agak lembut. Jadi kita perlu ada alas. Baik. Okey. Saya dah bersedia. Langkah pertama. Yang pertama adalah kita ambil semua Plaster of Paris kita tadi yang kita dah letakkan dalam cawan plastik tadi. Baik. Dan kita masukkan ke dalam baldi kecil yang kita ada. Baik, cikgu. Masukkan saja, Nisa. Macam buat kuih. Cawan. Cawan yang pertama.
cawan yang kedua. Dan Nisa, boleh masukkan cawan yang ketiga? Boleh, cikgu. Cawan yang ketiga. Okay. Masukkan dalam ini bekas yang adalah, sedikit besar. Ini adalah plastik ferris kita. Kalau kita dapat lihat, dalam bentuk serbuk. Seolah-olah macam tepung. Betul, cikgu. Jadi, jangan letak kat sebelah tepung. Kita takutkan ingat nak buat kuih, kita guna plastik ferris. Makan tercekik ini. Ya, betul. Kemudian kita akan masukkan air kan, cikgu kan? Ya, betul. Nisa, masukkan air. Kita ada nisbah 2 cawan air kerana kita gunakan 3 cawan plaster of Paris. Saya masukkan cikgu ya. Kita masukkan cawan yang pertama. Tarik dia. Betul. Kita buat teh tarik ini. Teh tarik. Kemudian sedikit berhabuk ya. Jadi berhati-hati murid-murid di rumah. Mungkin nak tuangkan tak tarik sangatlah. Dan lepas tu kita buat apa, Nisa? Kita kacau. Tapi kita cikgu, perlu kacau, perlu adunkan. Saya tak nampak pengacau ke sendu ke kat sini. Kita akan menggunakan tangan kita sahaja. Sebabnya apa? Cikgu yang betul. Tapi kalau cikgu kat rumah, cikgu guna tangan saja. Tapi memandangkan hari ini cikgu nak Nisa mempraktikkannya. Jadi Nisa gunalah sarung tangan plastik yang cikgu dah bagi itu. Saya cuba cikgu ya. Jadi murid-murid di rumah mungkin tengok, wah, baldi kita pun ini bukan baldi calang-calang, dek. Ini adalah baldi orang seni. Baldi turun-temurun ini. Turun-temurun, cikgu ya. Okey, kacau saja Nisa. Okey, pastikan semasa Nisa mengacau itu, tidak ada bubble. Tidak ada buih. Sebab ataupun apabila nanti dia kering, arsen dia kering, kita tak nak kecacatan berlaku akibat pada wujudnya bubble tadi. Ataupun wujudnya. Betul, cikgu? Betul. Cikgu semua. Betul, Nisa. Jangan takut. Tak ada masalah. Jangan biar tangan lama-lama itu takut keras. Saya akan kacau. Kacau. Nampak tak? Boleh rasa. Boleh ramai-ramai sikit, Nisa. Supaya kita dapat rasa tekstur dia. Ataupun masih ada ketulan-ketulan. Ketulan-ketulan itu kita tidak mahu. Sebabnya nanti dia akan merosakkan acar miniatur yang kita nak hasilkan. Okey, comoknya kerja Nisa. Maaf, cikgu. Betullah comok. Dah tercabut dah sarung tangan saya ni. Nampak tak adik-adik? Macam ni. Dia dah macam ni. Saya akan kacau lagi. Kacau. Kalau Nisa dapat lihat, ada kesan buih-buih tu. Itu kita tak nak tu. Kita tak nak kita buih-buih. Macam ni. Kacau je adik-adik. Risau saya ya. Ramai-ramai sikit tu, Nisa. Ramai-ramai sikit. Okey, baik. Cikgu. Sebenarnya kalau kita gunakan tangan, dia lebih rasa dia punya tu. Tapi tak apa. Boleh ini langkah-langkah kebersihan. Saya kacau lagi. Kacau perlahan-lahan je lah ya. Saya takut dia terlampau berbuih. Seperti yang cikgu katakan tadi, kita tak nak ada buih-buih. Sebab kita nak pastikan. Dan kita nak juga pastikan plaster of ferris itu terbancuh sepenuhnya. Terbancuh sepenuhnya, baik. Okay, cikgu tengoklah ya. Okey ke tak terbancuh ni. Adalah sikit-sikit lihat. Buih. Okey, tak apa. Buih-buihnya sikit-sikit itu nanti dia akan timbul di bahagian atas. Dia akan mengering sendiri. Kita tak nak di bahagian dalam nanti sebab nanti kesannya tidak rata. Baik. Okey. Rasa dah tak ada ketulan-ketulan serbuk-serbuk plaster of Paris, cikgu. Kalau tak ada itu dia maksudnya bancuhan itu cantik. Kita lihat kita tuang dalam cawanlah sikit, cikgu. Betul. Okey. So cikgu menggunakan juga cup ini untuk kita tuangkan pula ke dalam acuan kita tadi. Acuan silikon kita tadi. So cikgu gunakan Cikgu cedok je lebih mudah. Mungkin kita nak peringatkan sedikit murid-murid di rumah. Ambil langkah-langkah keselamatan walaupun nampak begitu ringkas proses ini, bahan-bahan ini. Sekarang cikgu tuangkan. Okey, untuk pengetahuan Nisa, sebenarnya plastik ferris ini banyak digunakan juga dalam bidang perubatan. Bidang perubatan? Bidang perubatan dan juga menjadi kemasan siling pada struktur rumah. Cikgu, kalau kemasan siling saya tahu, cikgu. Sebab bukan rumah saya, tapi rumah jiran saya banyak guna kemasan plaster shilling. Tapi yang lebih besar. Kan, dekoratif kan? Sebenarnya dalam bentuk bunga-bungaan. Ya, sekarang kita nak tuang. Kalau dalam bidang perubatan, khasnya dalam bidang ortopedik. Plaster ferris digunakan untuk simen untuk menetapkan tulang yang patah tu. Tapi itu sekitar 1800 ke 1980-an, 70-an digunakan. Hari ini, telah menggunakan jenis sintetik. Jenis sintetik, betul. Tidak lagi menggunakan plastik ferris macam zaman dahulu. Ya. Cikgu, kalau saya dah berjaya lakukan hasil ni, saya rasa kan saya dah boleh meniaga buat plaster kat siling rumah. Ya, ya. Okey, nanti untuk episod yang berikutnya kita buat sama-sama ya. Boleh. Kita buat eksplorasi dengan bahan-bahan yang terdapat di persekitaran. Ya. Okey, untuk masukkan dekorasi yang kita mahukan. Kalau sebelum ni saya asyik jual lukisan saya. Karya saya.
kan, karya hati yang patah lah, yeah, karya hati sedih lah. Jadi hari ini saya nak jual karya miniatur plaster. Ha, dalam bentuk 3D kan ni saya? Betul tu. Ha, okey. Dalam bidang seni halus ada empat bidang eh. Ya. Ha, kita pernah buat catan. Betul. Kita pernah buat lukisan dalam lakaran yang kita buat. Lukisan dalam lakaran. Kita juga pernah buat arca. Hari ini kita buat arca. Okey. Betul. Dan cetakan je kita belum buat. Mungkin cetakan dalam episod akan datang kita akan buat cetakan. Boleh cikgu, tak ada masalah. Saya sentiasa tahuk cabaran. Cikgu Ahmad Nizam, kalau bukan saya, rakan-rakan saya lain pun pasti. Ya, betul. Boleh tahuk cabaran. Tapi itu sebab cikgu suka bekerja dengan Nizam. Nizam tak heran dengan apa kerja-kerja yang comot eh. Dia lagi comot, lagi berseni cikgu. Nizam ni main harung je. Buktinya pada baldi kita cikgu. Okey. Lebih comot, lebih seni orang kata. Jadi itu dia proses kita menuang Plaster of Paris yang telah dibancuh ke dalam acuan silikon kita. Ya, betul. Mungkin yang bahagian yang ketiga ni, yang terakhir ni dia agak kurang eh. Okey, tak apalah. Mungkin dia setakat itu saja kita boleh. Boleh, tak ada masalah. Okay. Cikgu, saya nak tanya berapa lama kalau yang Plaster of Paris adunan ini bersaiz kecil, berapa lama dia nak ambil masa untuk betul-betul kering sepenuhnya? Okey, seeloknya kita biarkan dalam seminggu lah. Seminggu. Okey, dalam seminggu. Tapi dalam 3 hari itu sebenarnya dia sedang elok untuk mengering. Eh. Okey, manakala menggunakan acuan jenis silikon, jadi dia cepat mengering. Ya. Yeah. Cikgu, saya nak tanya, adakah peringkat yang boleh lakukan aktiviti ini peringkat yang prasekolah atau tahap 1, tahap 2 atau hanya boleh dilakukan oleh pelajar-pelajar, murid-murid dari cikgu rasa proses untuk penghasilan arca miniatur ini sangat mudah. Kan? Okey, ia boleh dihasilkan oleh sama ada pelajar sekolah rendah, mungkin tadika sekalipun atau sekolah menengah atau hobi untuk orang dewasa kan? Ya, betul tu. Saya kira murid-murid di rumah boleh lakukan aktiviti ini dengan ibu bapa, dengan abang kakak. Maklumlah kita nak jaga kesihatan diri kita, kita jaga. Nak keluar-keluar kalau tak ada yang penting-penting tak apalah. Tak perlu kita keluar. Duduk di rumah. Sahaja. Kita pun nak kena tunggu apa adunan, bukan adunan ya. Dan apa adunan nilah apa? Bancuhan. Plaster of Paris kita kering sepenuhnya dan kita nak lihat apakah kejadiannya. Jadi ke tidak serangga-serangga mengikut acuan silikon. Cikgu boleh tak saya minta satu acuan yang lebih kecil? Cikgu rasa Nisa mesti suka yang ini. Cikgu. Sebabnya acuan silikon ini motifnya adalah motif apa, Nisa? Motif burung hantu. Burung hantu. Kuku. Kalau kita boleh lihat banyak gitu. Itu burung hantu. Jadi murid-murid di rumah kalau yang lebih muda mungkin boleh ambil yang saiz yang lebih kecil. Ini karakter kartun, Nisa. Karakter kartun. Boleh juga adik-adik gunakan. Bergantung kepada minat dan minat masing-masing, preferensi masing-masing. Okay. Macam mana nak ada yang bentuk bunga-bungaan, flora, seolah macam apa acuan kuih ni? Acuan kuih, betul. Okay. Comel. Kalau kat rumah ni cikgu saya guna untuk agak-agak. Okay. Tapi dekat sini kita boleh gunakan untuk aktiviti seni kita. Sebenarnya Lisa, daripada acuan ini kita boleh hasilkan apa tu kita panggil tu yang ada pin tu? Kerongsang. Kerongsang menggunakan epoxy resin. Wah, nanti ada masa kita buat eh. Ya, pelbagai cabang untuk aktiviti seni kita pada hari ini. Jadi jom, sementara kita nak tunggu dia betul-betul kering, kita jumpa minggu depan. Ada tak ada gurau je. Kita jumpa selepas ini. Jom kita rehat seketika kembali ke Kelab Keram Didik KKD, Didik TV KPM. Kembali menonton Didik TV KPM dalam Kelab Keram Didik KKD. Masih bersama saya Nisa dan Cikgu Niza. Yes, tadi kita dah tunggu lama betul kita punya arca ataupun hasil karya nak kering. Tetapi Cikgu dah bawakan kita bahan yang telah pun siap. Kerana kalau betul-betul nak tunggu Cikgu, saya rasa kita jumpa lah minggu depan. Boleh? Kita perlu tunggu dalam 3 hari nak bagi kering sepenuhnya, Nisa. 3 hari itu sedang elok lah. Lebih cantik kalau dalam seminggu. Baiklah. Sebab tu saya cakap kita jumpa minggu depan untuk lihat hasil. Tak adalah. Gurau je murid-murid semua. Kita nak tunjukkan kepada anda hasil yang telah disiapkan dan juga dikeringkan. Ini adalah rupanya di dalam acuan ini. Saya acuan dapat silikon kita tadi. Keras dah. Dah kering dah ni, cikgu. Okey, cuba ni saya keluarkan. Keluarkan.
Takut cikgu nanti rosak macam mana? Tak ada masalah Nisa, dia dah kering sepenuhnya. Okey, cikgu yakin? Ya, saya cikgu pun yakin. Jadi cikgu yakin Nisa boleh? Saya pasti boleh. Okey, saya akan tolak. Okay. Oh, cikgu. Mudah saja dikeluarkan, betul? Memandangkan ini adalah acuan silikon, saya akan tolak sahaja begini. Aha, dan kita akan dapat kita hasilnya. Okey, itu adalah hasil arca acuan miniatur kita yang pertama. Arca miniatur kita pertama. Ada motif serangga, iaitu rama-rama. Rama-rama. Okey, semua saya... semua kat situ motif motif serangga, serangga ya. Ha, sebab tema kita pada hari ini adalah serangga. Oh, saya jumpa. Saya punya apa? Nisa punya serangga favorite. Serangga kegemaran saya yang saya telah lukis di episod awal-awal. Ya, episod kita yang pertama ini. Kata saya cikgu. Episod kedua. Kedua cikgu ya. Okey. Ah, kita ada Papatung ataupun orang Perak sebut sebagai sibor-sibor. Sibor-sibor. Okey, kita akan tolak je macam ni. Mula-mula ya, nampak tak? Semudah itu. Yang ini adalah macam lebah kan? Lebah. Comel je. Okey, motif ini kata saja ada empat serangga yang sama. Baik, okey. Mudahnya kalau kita gunakan acuan silikon ni murid-murid, ianya mudah didapati. Yeah. Satu cikgu ada sebutkan tadi ianya murah. Murah, ya. Murah. Lepas tu senang untuk kita hasilkan dan kita keluarkan. Jadi kita pun tak tak risaulah. Sebenarnya kita tak perlu pun letak minyak ini pada silikon ini. Saya dah takut tadi, takut nanti tak boleh keluar, nanti melekat ke boleh, mana. Dia tak melekat. Tapi menakat itu kelebihan acuan silikon. Okey, yang tak akhir sekali ini dia hasil kita. Kita tunjuklah untuk murid-murid yang sedang menonton di rumah. Wah, cantiknya cikgu bila dia dah betul-betul kering dan keras sepenuhnya. Cantik kejadiannya orang kata. Betul. Dari segi formalistik sebenarnya, kita mengaplikasikan elemen seni yang utama sekali adalah bentuk, memandangkan arca acuan miniatur kita ini terhasil dalam bentuk tiga dimensi. Betul. Okey, jadi elemen pertama adalah bentuk. Ya. Yang keduanya kesan tekstur kesan yang terdapat tekstur pada silikon ini akhirnya membentuk apa yang kita mahukan dalam arca akhir nanti. Contohlah cikgu ya, di tangan saya ini ada papatung ataupun sibor-sibor ya, orang Perak panggil. Sibor. Dengan apa acuan ini kita dapat lihat kesan teksturnya ataupun kesan jalinan pada sayapnya, sayap pada badannya. Cikgu saya nak tanya, kita menghasilkan arca miniatur yang warna putih saja. Jadi adakah ianya setakat ini saja atau kita boleh tambahkan lagi? Kita boleh mendekoratifkannya lebih mendalam dengan cara mencatankan menggunakan cat jenis akrilik. Akrilik, cikgu saya ada beli. Saya ada beli cat akrilik cikgu. Saya boleh warnakan. Okey, kita boleh warnakan mengikut warna kegemaran masing-masing dengan menggunakan cat akrilik tadi. Sebenarnya kita telah pun tiba di penghujung Kelab Kraft Didik KKD. Terima kasih banyak-banyak cikgu Nizam. Ya, Nizam, terima kasih juga kerana menjemput cikgu untuk besok kali ini. Nak bawa balik. Boleh. Tak ada masalah. Tak ada gurau saja cikgu ini untuk kita tunjukkan kepada murid-murid di rumah. Sekiranya adik-adik yang mencuba sesi kita pada hari ini macam mana nak hasilkan miniatur menggunakan acuan silikon dan juga plaster of Paris, boleh kongsikan di laman sosial dan sertakan hashtag seni untuk semua. Semua pun boleh lakukan kerana ianya mudah, bahan mudah didapati dan ianya tidak memakan kos yang tinggi. Ya, betul cikgu. Saya nak ucapkan terima kasih banyak-banyak kepada cikgu Nizam kerana bersama-sama dengan kami. Ya, Nisa. Kita akan jumpa cikgu Nizam dan murid-murid di rumah di episod akan datang Kelab Kraft Didik KKD setiap Sabtu dan Ahad jam 6 petang. Terima kasih sekali lagi. Terima kasih semua menonton. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye. Didik TV KPM.